Hai, assalamualaikum. Saya Akizu Kifli. Gaming. So hari ni kita nak main game Roblox. Okay, so kita nak main game OB. Dah lama kita main game OB. Kita nak main. Aku tengok je lah. Let's go. Okay, inilah profile kita, Akizu Kifli Gaming 1. So dah lama tak main game OB ya. Mari kita main game OB ya. Lompat-lompat. So kita nak main game. Oh, ini Great School Breakout. Oh, kita kena keluar daripada sekolah lah. Nak tak? Kita kena tahan dengan cikgu. Lepas tu kita keluar daripada sekolah. Ya, kita nak keluar. Lari-lari keluar, ya. So, tanpa buang masa je, kita main Great School Breakout OB. First person OB. First person OB. Maksudnya, kalau first person, kita tak nampak kita punya avatar. Okay. So, inilah cikgunya. Alah, cikgu punya perut sampai terkeluar, cikgu. Cikgu punya perut buncit. Okay, jom. Mari kita play and ada easy dengan hard. Kita nak main easy lah. Sebab kalau hard nanti kalah je kan. Aish. So kita di dalam kelas kita. Oh, apa benda ni? Oh, ni Afiq Kentang. Hai Afiq Kentang. Oi. Hai Afiq Kentang. Okay, jom. Aku tengok aku. Mana? Aku dah belai macam ni. Asal kau pendek? Kalau kau tengok, cuba tengok Akil. Pandang sini. Hai. Okay, jom. Kita. Eh. Ni apa ni? Boleh duduk? Boleh angkat meja? Aku angkat kerusi. Boleh angkat meja? Meja pun boleh angkat. Okay, so inilah cikgunya. Okay, kita tulis. Dia kata detention rules. Yang pertama, I will not annoy Mr. Pickle. Pickle tu siapa? I will not try to escape from detention. I will not set off sting bomb in the classroom. Oh, cikgunya tidur. Nyam. Cikgunya tidur lah. Boleh pijak cikgu tak? Eh, boleh melompat-lompat lah kat pokok cikgu. Cikgu dia terkentut dah tadi. Pokok cikgu ni cikgu toi, mana? Boleh melompat-lompat weh. Region ni apa ni? Taman nyawa kan? Cikgu ni kentut kalau kau lompat lebih 3 kali. Jom. Macam mana nak panjat ni? Pandai, ambil kerusi. Oh, ambil kerusi lah. Okay, letak sini. Drop. Ya. Allah. Drop. Some ambil meja, money. Ambil meja. Try lompat. Boleh. Jom. Okay, ni ada barang. Barang kena belilah ni. Oh, ni OB. Oh, OB dia macam ni, ya. Haya. Guys. Haya. Okay, boleh. Ya Allah. Macam ni OB dia. Kita tak nampak. Oh, Allahuakbar. Oh, mati. Aki tak biasalah main OB macam ni. Biasa Aki nampak Aki punya avatar. Kali ni Aki tak nampak. Aki nampak tangan je. Dekat sikit. Hayat. Okay. Panjat tangga. Afiq Kentang kan? Okay. Lompat je. Lompat je jalan je. Jalan je? Jalan je. Okay. Lepas tu lompat ke mana? Sini lompat. Allah. Okay. Boleh. Kita panjat. Oh, dia OB dia macam ni eh. Bestnya. Oh, nak panjat ke mana ni? Kita kena angkat barang ni. Elevator button. Tidak. Saya nak naik. Alamak, dia dah naik. Saya kena pijak. Tidak. Okay. Cepat Afiq Kentang. Okay. Kesian Afiq Kentang. Ni nak jalan ke mana pula ni? Ning. Kita macam ninja ya. Aku punya tangan kau tak macam ninja lah. Ya. Buka. Buka pintu. Ambil tangga. Buka kotak. Kotak ni. Ambil tangga. Drop. Ambil tangga je. Tangga je. Okay. Aku dah ambil. Kat tangga. Drop. Okay. Lompat sini. Lompat. Okay. Oh, terjatuh. Jatuh je. Jalan je. Jalan. Belok kiri, belok kanan. Ni ada apa ni? Cikgu dah tidur. Tak ada benda pun. Tak ada apa pun. Wai. Okay, dah sampai ke mana pula? Kita dah nak keluar daripada sekolah ni. Jangan-jangan ada cikgu tiba-tiba. Wei cikgu. Allah cikgu.
Lari, lari. Lari, lari. Abi kentang lari, cikgu di belakang. Berlari Allah cikgu. Kejaran. Lari. Oh, dia nak ada kunci merah. Kita kena cek kunci kot. Cikgu jangan begini cikgu. Kita kena lari. Oh, tu tu aku jumpa kunci, aku jumpa kunci. Kunci. Ambil kunci cepat. Okey, dah dapat kunci. Cikgu di belakang Akil ni. Memang betul-betul belakang aku kata. Okey, okay, tak nak pandang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Oh, nasib baik. Selamat. Padam ke cikgu? Gymnasium. Panjat ni? Oh, panjat tinggi. Tingginya. Let's go. Toi. Oh. Wee. Wow, seronoknya. Titian sirat. Lompat. Titian sirat pula. Okey. Lompat. Kan kita rasa macam dah nak jatuh sebenarnya kan main benda ni. Banyak-banyak. Oh, ni. Ni ada banyak alatan. Tak boleh terlanggar kan. Nasib baik Akil. Oh, okey kita tekan ni. Apa jadi? Oh, banyak ni. Tekan. Wee. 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 Okey, lompat. Toi. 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 Panjat. Toi. Toi. Okey, so kita nak pergi ke score a goal to open. Dah siap ke? Kita main bola. Oh, main bola. Okey, angkat bola. Bola, main bola. Haya. Mari kita. True. Oi, tak boleh, tak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Atas sikit, atas sikit. True. Okey. Yeay, goal. Dah boleh. Oh, cikgu. Cikgu tu lalu lalang lah. Macam mana eh? Okey, lari. Alamak, cikgu nampak. Cepatlah. Cepat lari. Kafeteria di situ. Cikgu di belakang kita. Lari. Masuk dalam tandas. Allah. Sorry, cikgu. Alamak. Dah masuk dalam tandas pun Akil mati. Macam mana sih? Okay. Nasin, kena buat apa ni? Okay, lari. Lari. Cikgu tu dia dah naik skuter pun lambat, ya? Betul. Rasanya kita kena cek barang dekat dalam toilet kot. Atau kita masuk dekat dalam toilet. Try aku lompat dulu. Tadi dah masuk dalam ni. Ni. Ha, tu. Oh. Ha. Kesian. Dia kat sini. Tanda sini. Afiq Kentang, mari Afiq Kentang. Nampak. Oh, yeah. Nasib baik Akil bijak, ya. Wee, kita dah sampai. Dah keluar ke? Belum lagi. Okay, kena main bola lagi. Dan kita akan skorkan di balik. Oh yeah. Akil balik sekali je. Yeah. Hebat betul. Boleh tutup first person lah. Mana? Tekan yang gambar mata tu. La ilaha illallah. Tapi dia boleh je. Oh, macam baru perasan. Baru. Asal aku pendek sangat kan? Jo, wi. Kelakar. Oh, kena elak. Ada laser. Jamil. Ada laser. Tengok buntut Akil. Tengok buntut saya. Allah. Oh, sini. Kalau kau tengok betul-betul kereta aku ada dua orang. Mana? Kereta aku. Ada dua orang. Apa benda lah gambar Santa Claus tu. Jom. Dia angkat aku. Wi. Oh. Kita memang akan jatuh. Wee. Dalam mati pula. Jatuh. Dah sampai. Makita. Oh, ini apa ni? Oh, kita minum air. Oh. Wow. Kena petir. Oh yeah. Toing. Sepantas kilat. Apa lajunya kita? Sepantas kita kilat. Ada kuasa super power. Sepantas kilat. Kan laju gila, ya Allah. Aku lari laju. Lari laju. Laju gila. Apa tu? Oh, sikit lagi nak jatuh. Dia jatuh aku jatuh. Kena buat elok-elok. Okay. Alhamdulillah, senawa kita, ya. Yeah.
Oh, nampaknya cikgu ada cikgu lagi. Oi, macam mana ni? Hakim kena tunggu Afiq kentang lah. So dekat sini bahaya je kalau jatuh anak-anak. Tak boleh jatuh. So dekat sini ada. Oh, Hakim ingat lagi kat sekolah kalau apa recycle, cikgu suruh recycle botol masuk dekat dalam yang warna apa tahu pun dia tak ingat. Main halls. Okay, Afiq kentang lambat sangat. Okay, boleh. Oh, kita kena racing dengan cikgu ni. Rasanya kita kena racing. Baiklah Afiq kentang. Okay, ke garisan. Oh, kena racing dengan cikgu rupanya. 3, 2, 1. Weh, yang rasa aku jatuh. Weh, yang rasa tak tahu. Okay. Cikgu, saya akan kalahkan cikgu. Ish, cikgu ni kenapa dia agak laju je? Ish, cikgu ni dia langgar-langgar akil je. Wee. Ambil kau cikgu. Aku dah bukan jatuh dah. Cikgunya jahat. Kalau Aki kalah ni habis. Wee. Nampaknya Akil menang. Akil menang. Akil menang. Please, Akil menang. Alamak. Cikgu menang. Alamak, Aki punya tersekat. Alamak, kalah. Susah. Susahnya. Cikgu main tipu je. Akil akan menang. Oh, cikgu dia tak ambil boost. Bagus. Cikgu lambat. Nampaknya cikgu tu terlupa ambil yang laju tu. Kita boleh menang. Saya akan menang. Akil nombor satu. So, Akil akan laju lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Wee. Laju. Lagi laju. Laju lagi. Laju. Wee. Terbang. Okey, Aki dah menang. Cikgu di belakang. Yeay, Aki menang. Saya masih tersangkut je. Let's go. Teng-teng-teng. Kesian, cikgu kalah je. Menangislah cikgu. Cikgu menangis. Kesian, cikgu. Lepas. Kenapalah cikgu menangis ya? Sebab cikgu lambat. Tolak cikgu. Kesian, cikgu kalah. Akidah menang. Cikgu lagi dah. Kan cikgu dia laju mula-mula. Mesti kau kalah. Okay, lepas tu. Oh, ada lagi. Ni apa ni? Nak buat apa lagi ni? Panjat apa ni? Oh, boleh panjat. Oh, jadi budak jahat betul lah. Panjat ni. Panjat. Lompat sini. Ya Allah, ni kecilnya. Takutlah saya. Dia punya besinya kecil sangat lah. Haya. Boleh. Wee. Okay, so alamak, ada cikgu lagi. Kenapalah asyik ada cikgu je ya. Cikgu ni nak apa lagi cikgu? Allah. Oi, tembak. Pom. Oh, tembak cikgu. Tengah lawan cikgu, tembak-tembak. Oh, lompat. Ambil cikgu. Okay. Faham dah. Ini sakitnya. Sakitlah cikgu. Wah, Akik kena macam ni kot. Sakitlah cikgu. Alamak, Aki mati. Ya Allah. Tak apa. Aku tentang tu dia rescue. Sekejap. Saya datang. Tak apa. Kita kena lawan asing-asing juga tadi. Alamak, cikgu ni. Janganlah datang dekat sama cikgu. Ha, tengok aku. Sekejap. Ya, aku tengah tembak ni. Sabar. Sabar jap. Okay.
Ambil kau cikgu. Kesian. Meletup dah cikgu. Yeay. Oh, aku punya macam mesin kan. Ketupat. Jom. Eh, kita balik sekolah. Keluar ke sana ya? Oh, sini lah. Mana? Mana? Ambil kereta kat mana? Sini lah. Sini makan. Ini sekolahnya. Oh, kat situ. Lepas. Oh, kita balik. Balik sekolah. Yee. Kita balik sekolah. Kita dah lawan cikgu. Cikgu gemuk. Okay, duduk. Go, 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 Power Rangers. Let's go. Kita nak balik ke mana? Ke rumah. Rumah siapa? Rumah Aki Zulkifli. Oh, kita dah. Tiba-tiba dia bawa balik pergi sekolah. Oh, eh, siapa yang bawa? Hantu. Rupanya cikgu tu yang bawa. Rupanya hantu. Cikgu tu yang bawa tiba-tiba. Bukan. Yang kata kata terjun lagi. Nampaknya kita dia bawa ke. Oh, dia bawa kita pergi ke sana. Maksudnya dah menang lah kan. Oh, Afiq Kentang berjalan ke? Oh, tak, tak. Afiq Kentang pun dalam bas sebenarnya. Tidak keluar. Keluarkan saya. Okay, jom. Boleh keluar dah. Dah menang. Dah menang. Oh. Ambil barang, ambil barang. Siapa ni? Hmm. Tengok. Oh, kita masuk ke lain. Dah habis. Seronok weh hobi ni. Dapat lain daripada cikgu. Lain daripada sekolah. Korang patut cuba. Okay, game ni memang best sangat hobi ni. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye cikgu. Bye cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.